Oke, sekarang kita akan pakai jalan-jalan. Marayan. Marayan. Kenapa kak nak apa nak Zahir? Bukan nak main-main anak. Iya. Marayan. Kita bang mana? Apa mak nangis? Apa mak nangis? Mara boleh. Boleh ada dah. Tak randang tu, Mak. Ay, tak boleh lah. Ah, boleh. Ah, lah. Ayo, jalan lagi. Yo. Nala cuba lah. Marayan. Itu kelak sambat sama mama nih. Relumut. Iya nih. Ya, sali-sali makan makanan anu apa lah? Anu apa? Cukok makanan na cukok. Makanan na cukok. Iya, penting di sabuk dina, dina lumayan na cukok. Penting pada tepungan. Masam. Rasa apa sampahnya tadi? Marai. Hah? Cek, cek kata sek. Nih, bocah cuan sakana, bocah. Ayo, ayo. Cabut, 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 cabut. Tanam panen deh, Mama. Hah? Banyak orang anu ye, geger lah be. Banyak orang anu karang-karang ye janji. Siapa anta saya? Mbak Diana, Mbak Nisa,
Mare. Ayo. Ah, iya, iya. Mati ya. Membuk malunya lepikin kan. Sama. Itu kan malunya lepikin. Lepikin ya kantang bungkol. Lain dia nale buka bantu. Kantang ini lo mamanya. Iya, mama. Mama iya nale buka. Yuk, boleh yuk. Ayo. Boleh. Ayo, Aden, ayo. Ayo, boleh yuk. Yuk, boleh. Entah punya nak. Entah. Ma. Nya TikTok. Iya. Ma. Oh, re TikTok. Ayo, boleh yuk. Uang baru kita di masjid rae menyena dan tawon menyena. Yo. Ayo mangku. Ya. Entar. Hah? Apa nak? Itu kalandingan. Ayo. Mari, boleh.